Wah, wah, wah. Piau, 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 piau. Piau, piau, piau. Ah, alamak. Sakitnya. Tak apalah, boleh sambung je lah. Aduh, sakitnya. Tak apa, tak apa. Hai, Sean. Hai, cikgu. Hai. Kenapa tu? Cikgu. Ya. Badan saya sakitlah, cikgu. Sebab saya main video, permainan video ni dah beberapa jam dah, cikgu. Sakitlah. Macam mana, cikgu? Sean tak sihat ke? Nyanyi, saya okey je, cikgu. Sebenarnya. Ni mesti terlalu lama duduk main barang di hadapan tu, kan? Macam mana tu, cikgu? Okey. Nak ikut cikgu tak? Oh, apa kita buat, cikgu? Okey, kita akan buat aktiviti kecergasan untuk menyihatkan badan. Boleh, cikgu. Jom, jom, jom. Okey, jom. Hai semua, anda sedang menonton Prasekolah di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven, selaku pengacara anda. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Fatimah. Hai, Cikgu. Hai. Sihat, Cikgu? Alhamdulillah, sihat, Sean. Okey. Dan sebenarnya, Cikgu, hari ini apa yang kita akan belajar, Cikgu? Okey, hari ini kita akan belajar untuk tunjang perkembangan fizikal dan estetika. Okey. Di sini cikgu akan bawa anak murid semua di rumah dan abang Sean di sini untuk meneroka alam pergerakan. Okey, adakah abang Sean dah bersedia? Cikgu, saya dah bersedia, cikgu. Okey, sekiranya semua dah bersedia, cikgu berharap adik-adik di rumah, anak murid di rumah juga turut bersedia dengan aktiviti yang akan cikgu lakukan di sini bersama dengan abang Sean. Ya, cikgu. Apakah aktiviti pertama yang kita akan jalankan? Okey, aktiviti pertama yang akan kita jalankan di sini ialah pergerakan ruang diri dan pergerakan ruang arm. Okey. Untuk pengetahuan adik-adik di rumah dan juga abang Sean, pergerakan ruang arm ialah di mana pergerakan itu berlaku daripada satu titik ke satu titik. Untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut lagi, abang Sean, cikgu ada sediakan di sini satu video. Tapi sebelum itu, cikgu, sebelum kita menggunakan apa-apa aktiviti pun, saya tahu kita kena panaskan badan, cikgu. Ya, betul. Kenapa kita kena memulakan dengan aktiviti memanaskan badan? Ya, supaya kita sedia untuk jalankan aktiviti, cikgu. Ya, supaya kita bersedia dan agar tidak berlakunya kecederaan. Yang itu penting, kan, cikgu? Kita akan mulakan pergerakan pemanasan badan dengan muzik yang akan dimainkan. Cikgu berharap murid-murid di rumah dah bersedia dan abang Sean pun dah bersedia, ya? Dah, cikgu. Okey, semua boleh ikut cikgu buat, okey? Pergerakan yang pertama, kita mesti tarik nafas. Satu, dua, tiga. Okey, pergerakan yang kedua ialah kita perlu membuat bulatan dengan tangan. Okey, ke depan dulu, abang Sean, ya. Okey, kiraan empat saja. Satu, dua, tiga. Empat, ke belakang. Satu, dua, tiga, empat. Okey, abang Sean. Letakkan tangan di pinggang. Okey. Kita gerak ke pinggang, kita jatuhkan ke kiri kanan. Okey, satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Kita ada lari sikit. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, perlahan saja, abang Sean. Okey. Okey, satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Ada rasa dah? Rasa, cikgu. Rasa agak berpeluh sikit. Dah ada bersedia? Sikit. Ada. Okey, kita tarik nafas dulu. Nampaknya saya rasa kita dah, badan saya dah panas, cikgu. Saya pun dah bersedia ni. Dah bersemangat ni. Saya pun dah bersedia, tapi sebelum tu kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Prasekolah di Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum.
Assalamualaikum kawan-kawan. Saya Amirah Diana binti Muhammad Siraj dari Sekolah Kebangsaan Air Hitam Pulau Pinang. Tahukah kawan-kawan, hanya dengan senaman ringan selama beberapa minit pada waktu pagi dapat membantu melancarkan peredaran darah ke seluruh tubuh. Didik TV KPM. Hai, anda sedang menonton Prasekolah di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Fatima untuk perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatan. Dan untuk segmen ni pula Cikgu, apa yang kita akan buat Cikgu? Okey, untuk segmen ni kan Sean, kita akan meneroka pergerakan ruang diri am. Ruang am bukan ruang diri. Ruang am. Okey, baiklah Cikgu. Tapi sebelum itu kita ada satu video kan Cikgu? Okey, ada satu video yang akan menerangkan kepada kita semua apakah itu ruang am. Okey, baiklah Cikgu. Jom kita tengok. Saya datang dari Sekolah Kebangsaan Air Hitam. Saya akan buat beberapa penggerakan. Ke kiri, ke kanan, ke depan, ke belakang. Selamat mencuba kawan-kawan. Bye. Wow, macam menarik juga ya video tu, Cikgu. Tapi sebenarnya video tu tentang apa, Cikgu? Okey, sebenarnya video tu kan short, dia menerangkan pergerakan arm. Pergerakan arm bermakna pergerakan itu berlaku dari satu tempat ke satu tempat. Contoh. Ya, cikgu. Contoh, cikgu nak bergerak ke tempat Sean. Sean pula nak bergerak ke tempat cikgu. Ini akan merupakan pergerakan arm. Okey, ke kiri, ke kanan. Macam dalam video tadi ada menunjukkan pergerakan ke kanan, ke kiri, ke depan, dan belakang. Okey, Sean. Okey, cikgu nak minta Sean buat pergerakan tersebut. Okey. Di sini bersama dengan cikgu dan adik-adik di rumah boleh lihat pergerakan yang dilakukan oleh Abang Sean. Okey. Di sini Abang Sean akan baca apa yang cikgu tunjuk. Ini kanan. Kanan. Okey, bermakna Abang Sean kena bergerak ke kanan. Ke kanan. Boleh Abang Sean? Boleh cikgu. Nak saya bergerak dalam bulatan ni ataupun di luar ya. Okey. Bulatan ni dia akan menunjukkan kedudukan kita yang sebenar. Okey. Bila kita menunjukkan pergerakan kita, kita kena keluar daripada bulatan. Kalau saya tunjuk kanan, Abang Sean kena bergerak ke kanan. Ke kanan. Keluar ke kanan. Dan saya akan tukar. Abang Sean bergerak ke mana ni? Ke belakang. Belakang. Okey, masuk semula dan bergerak ke belakang. Okey. Boleh Abang Sean? Boleh. Okey, adakah Abang Sean dah bersedia? Saya sudah sedia, cikgu. Okey, dengar ya Abang Sean. Kita akan mulakan sekali lagi pergerakan yang Abang Sean nak mulakan tu. Okey, Abang Sean pilih. Abang Sean nak mula dengan pergerakan nak buat melompat ke, berlari ke, berjalan ke ataupun langkah saja. Kita buat yang paling senang, kita berjalan, cikgu. Okey, boleh Abang Sean. Okey. Okey, dah bersedia, kita akan buat berjalan ke bergerak berjalan dengan berjalan bergerak ke belakang. Boleh Abang Sean? Okey, belakang. Okey, sekarang ke cikgu? Boleh. Okey, belakang. Hati-hati Abang Sean. Betul ke cikgu? Betul, tapi kena berhati-hati. Sekiranya kita nak melakukan pergerakan, kita mesti berhati-hati agar tidak berlaku kecederaan. Okey Abang Sean, seterusnya apa ni Abang Sean? Ke depan. D-E-P-A-N. Depan. Okey, bergerak ke depan. Abang Sean masuk semula ke dalam gelung dan bergerak ke depan. Okey, baik. Kita buat sama-sama Abang Sean. Okey, ke depan. Pandai. Adik-adik di rumah boleh melakukan aktiviti ini bersama dengan ahli keluarga. Okey, dan kawan-kawan di rumah pastikan menjaga keselamatan. Okey Abang Sean, ini Ini kiri, cikgu. Kiri.
Ha, kiri Abang Syon, di mana sekarang? Saya dekat luar, saya kena masuk balik bulatan. Ya, betul. Kita masuk perlahan-lahan. Okay. Bergerak ke kiri. Mana yang kiri Abang Syon? Saya boleh lompat cikgu? Boleh. Okey, yang ni saya lompat. Tapi berhati-hati ya Abang Syon. Okey, adik-adik kat rumah pun boleh cuba untuk melompat, tetapi macam cikgu sebutkan tadi, kena berhati-hati. Okey, satu, dua, tiga. Yah. Oh, pandai. Okey, kemudian ha, ini dia menunjukkan ke kanan saya. Ke kanan. Saya tidak menulis, tapi saya menunjuk arah. Okey, arahnya Abang Syon ke? Ke kanan. Ke kanan. Kita masuk semula ke dalam gelung. Ya. Okey, dah ready? Satu, dua, tiga. Ya. Okey. Ini kita patah balik ke? Ke kiri. Ke kiri. Okey. Okey, Abang Syon. Ya. Kita akan buatkan satu aktiviti pergerakan dengan mengikut muzik. Adakah Abang Syon bersedia? Sedih, cikgu? Okey, kita menyanyi. Oh. Cikgu ada rakam suara untuk kita buat aktiviti pergerakan hari ini. Okey, baiklah, sebab cikgu tak boleh nak menyanyi sambil buat pergerakan. Nanti penat cikgu. Kan? Okey. Okey, jom kita dengarkan muzik tersebut. Gerak ke kanan, gerak ke kiri, lompat tinggi-tinggi. Maju ke depan, mundur ke belakang, lompat lagi sekali. Tunjuk ke atas, tunjuk ke bawah, tepuk-tepuk tangan. Pusing-pusing-pusing, jatuh ke tanah. Betul. Pandai. Jom kita buat lagi sekali. Gerak ke kiri, lompat tinggi-tinggi, maju ke depan, mundur ke belakang, lompat lagi sekali. Tunjuk ke atas, tunjuk ke bawah, tepuk-tepuk tangan. Pusing-pusing-pusing, jatuh ke tanah. Okey, cikgu harap adik-adik di rumah boleh melakukan aktiviti seperti yang dilakukan oleh Abang Syon sebentar tadi. Seronoklah cikgu. Seronok. Rasa perlu tak? Sikit-sikit ada cikgu. Dah sakit lagi badan? Macam dah tak ada dah. Ini menunjukkan bahawa peredaran darah kita sudah bergerak. Oh. Dah tak ada lagi dah. Tadi kita rasa, alamak, letihlah. Lama kan? Okey. Okey, apa seterusnya yang kita akan buat, cikgu? Okey, aktiviti yang seterusnya, kita akan... cikgu akan tunjukkan pergerakan ruang diri. Okey. Okey, ruang diri ini dia berbeza dengan pergerakan ruang arm. Okey. Okey, ruang diri ini dia duduk di dalam bulatan dia sendiri. Abang Syon duduk dalam bulatan? Kan? Okey. Ruang ruang yang disediakan ini adalah untuk menunjukkan pergerakan kita di dalam ruang kita sendiri. Okay. Maknanya kita ada pergerakan keluar daripada gelung. Okey, contoh. Contohnya kita nak melompat. Ya. Yeah. Kita lompat di dalam gelung saja. Kalau kita nak berlari setempat, di dalam gelung sahaja. Okey. Dia bergerak daripada merupakan pergerakan setempat atau dalam lingkungan kita, di sekeliling kita. Okey. Di sini cikgu ada sediakan satu slide. Ya. Sebelum kita teruskan menunjuk contoh kepada adik-adik di rumah, kita tengok slide dulu. Okey, silakan cikgu. Dan kepada yang ada di rumah pun boleh berikan perhatian, dan kalau ada aktiviti nanti bolehlah buat sekali. Okey. Untuk pergerakan di seterusnya ialah aktiviti merenggang. Okey. Merenggang, Abang Syon boleh tengok gambar dan adik-adik di rumah pun boleh tengok gambar yang disediakan. Okey, ini aktiviti merenggang. Ya. Okey. Kemudian gambar yang seterusnya ialah aktiviti pergerakan mengayun. Semua pergerakan ini berlaku dalam setempat sahaja. Ya betul. Dia tak ada berpindah daripada tempat asal kepada tempat yang kedua. Okey. Okey, ini aktiviti mengayun, memusing, okey, membongkok. Baik. Okey. Mengimbang, mengilas. Ya. Meringkuk. Oh. Dan selamat mencuba. Adakah Abang Syon ingat apa yang cikgu tunjuk tadi? Saya ingat mungkin beberapa sahaja, cikgu. Bolehkah Abang Syon tunjuk dekat kawan-kawan kita di rumah? Okey. Salah satu daripadanya adalah merenggang, cikgu. Ya, merenggang. Tetapi Abang Syon kena ingat. Ya. Kita kena lakukan aktiviti tersebut di dalam ruang kita saja, ruang diri kita. Okey. Okey, Abang Syon. Ya. Kita berada dalam ruang kita. Baik. Seperti biasa,
kita perlu berhati-hati agar kita tidak berlakunya kecederaan. Okey, Abang Syuan, kita nak buat pergerakan tersebut. Apakah yang Abang Syuan masih ingat? Saya ingat tangan gambar ataupun adik yang ada dalam gambar tersebut, tangannya ke atas. Okey, itu aktiviti dia membuat regang, merenggang. Kita kena buat betul-betul agar ada sedikit rasa. Kalau kita buat macam ni, itu bukan merenggang. Itu bukan merenggang. Okey, yang kedua, apa yang Abang Syuan ingat? Mengayun ni. Mengayun. Okey, mengayun ni kita boleh buat sama ada kaki ataupun tangan. Okey. Dalam gambar tadi dia menunjukkan kaki. Kaki. Kita kena letak kepada dinding. Ya. Okey, sekarang kita ada dinding macam. Kita buat menghayun tangan. Okey, boleh. Hayun tangan ke depan. Saya buat bulatan besar. Bulatan pun boleh. Boleh juga bulatan. Bulatan, bulatan. Okey, yang seterusnya. Ya. Apa yang Abang Syuan ingat? Membongkok. Membongkok. Okey, adakah Abang Syuan pandai bongkok? Saya kita cuba, tengok. Okey. Sentuh jari kaki. Mesti lutut kita mesti lurus. Kalau kita bengkok lutut kita kena lurus. Kena lurus. Okey. Baiklah cikgu, saya rasa apa yang kita dah jalankan tu memang sangat-sangat menarik. Saya akan sambung untuk buat aktiviti tersebut, tapi kita akan berehat seketika dan kembali semula ke prasekolah di Didik TV KPM. Mencegah berbagai penyakit seperti sakit jantung, darah tinggi, kencing manis dan banyak lagi. Jom bersenam. Didik TV KPM. Hai, kembali semula menonton Prasekolah di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Fatima. Hai. Baiklah cikgu, untuk segmen ni pula, apa yang kita akan buat cikgu? Okey, untuk segmen ni kita akan buat satu lagi pergerakan, iaitu pergerakan pelbagai kelajuan. Okey, tadi kita dah belajar pergerakan ruang dan pergerakan am. Okey, sekarang kita akan buat pergerakan-pergerakan tersebut mengikut kadar dan kelajuan dia. Kalau saya nak tahu pergerakan pelbagai kelajuan ini, dia mempunyai tiga peringkat. Baik. Peringkat yang pertama, adik-adik, ialah peringkat perlahan. Perlahan. Peringkat kedua, sederhana. Dan peringkat yang ketiga, laju. Okey. Okey, yang pertama apa, Sean? Perlahan. Okey. Yang kedua, sederhana. Sederhana. Dan yang ketiga, laju. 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 Okey. Pergerakan yang akan kita lakukan ialah menepuk tangan. Baik cikgu. Saya rasa adik-adik yang ada di rumah pun boleh ikut sekali ya. Ya. Okey. Sekiranya Sean dah bersedia, adik-adik di rumah pun dah bersedia, kita akan mulakan pergerakan kita yang pertama, iaitu pergerakan perlahan. Okay. Menepuk tangan dengan perlahan. Bukan bunyinya perlahan, tapi jaraknya perlahan. Ini menentukan kelajuan, bukan bunyi. Okey, pergerakan yang pertama, perlahan. Tepuk tangan perlahan. Okey, Sean. Okey, betul. Masih kuat tetapi perlahan. Perlahan. Okey, ada jarak dia. Okey, jarak bunyi dia. Jarak masa dia. Betul. Okey, yang kedua, Sean. Pergerakan mengikut kelajuan yang sederhana. Sederhana. Sederhana maknanya dia tak laju sangat, tak perlahan sangat, di tengah-tengah. Okey. Okey, kita masih lagi menepuk tangan. Baik. Okey, boleh Sean tunjukkan bersama cikgu di sini? Boleh, cikgu. Okey. Kak, ready? 1 2 3. Okey, ini kadar yang sederhana. Okey, untuk pergerakan yang seterusnya, yang ketiga, iaitu pergerakan kadar kelajuan dia laju. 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 Macam kita tengok dekat mana-mana ada pertandingan apa, kata macam laju tu. Kan? Laju kan. Okey. Sean, kita boleh buat sekarang ya? Ya, adik-adik di rumah pun buat sekali ya. Okey. Okay. Mari kita tepuk dengan kadar kelajuan yang sangat laju. Sangat laju. 1 2 3. Laju. Okey, pandai
Aisyah. Terima kasih. Betul, Ibu? Okey, betul. Yeah. Okey, untuk seterusnya kita akan membuat satu pergerakan, satu aktiviti melibatkan pergerakan-pergerakan tadi, melibatkan pergerakan ruang, pergerakan diri yang dilakukan mengikut kadar kelajuan. Di sini cikgu ada sediakan satu lagu tau. Ya ke, cikgu? Lagu dah adik-adik di rumah boleh buat juga, tapi pastikan masih dalam berhati-hati. Okey, Abang Syong di sini pun baik-baik ya. Cikgu takut jatuh macam tadi. Okey, boleh je, cikgu. Okey, jom kita dengarkan lagu tersebut. Okey. Lajukan tempo. Telinga kanan, telinga kiri, guli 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 telingaku. Telinga kanan, telinga kiri, guli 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 telingaku. Ke kanan, ke kiri, guli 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 telingaku. Ke kanan, ke kiri, guli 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 telingaku. Guli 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 telingaku. Kita lajukan tempo lagi. Tangan. Tangan kanan, tangan kiri, guli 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 tanganku. Tangan kanan, tangan kiri, guli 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 tanganku. Ke kanan, ke kiri, guli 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 tanganku. Ke kanan, ke kiri, guli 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 tanganku. Guli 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 tanganku. Kaki. Lajukan tempo maksimum. Kaki kanan, kaki kiri, guli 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 kakiku. Kaki kanan, kaki kiri, guli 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 kakiku. Ke kanan, ke kiri, guli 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 kakiku. Ke kanan, ke kiri, guli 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 kakiku. Guli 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 kakiku. Syong buat lebih hebat daripada cikgu. Ini menunjukkan bahawa Syong sudah berasa sihat. Ya, cikgu dah tak sakit belakang. Dah tak sakit belakang, tak sakit badan. Sebab apa? Sebab Syong lebih pantas daripada cikgu. Okey, bermakna Syong dapat melakukan aktiviti yang dilakukan pada hari ini dengan baik sekali. Terima kasih, cikgu. Dan sekarang cikgu kita akan buat penyelidikan badan kan, cikgu? Ya, sebab dah rasa berpeluh. Kita tak boleh terus berhenti. Takut berlakunya kecederaan. Okey, kita akan mulakan daripada tarik nafaslah. Boleh. Okey, ready Syong. Tarik nafas menggunakan hidung dan melepaskan dengan mulut. Tiga kali saja Syong. Okey, boleh. Okey, bagi kiraan. Tarik nafas. Lepas. Tarik. Lepas. Dan terakhir, tarik. Tahan. Tiga, dua, satu. Okey. Tadi cikgu jantung saya dah gudu-gudu-gudu-gudu, sekarang dah. Biasa dah cikgu. Dah tak rasa lenguh. Dah tak rasa sini-sini. Okey, kita dah melakukan aktiviti untuk kesihatan tubuh badan kita. Sebenarnya Syon, okey, pergerakan ni kita sering dilakukan untuk aktiviti harian kita. Kita berjalan tapi kita tak tahu adakah itu pergerakan diri ke, pergerakan ruang ke, kita tak tahu. Tapi hari ini kita telah mempelajari jenis-jenis pergerakan tersebut. Ya, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan kepada mereka yang menonton di rumah pun. Harap yang memberi manfaat kepada anda dan anda pun boleh menjalankan aktiviti tersebut di rumah ataupun di sekolah. Tetapi kena sentiasa berjaga-jaga. Dan kita akan berjumpa lagi di episod ataupun kelas yang seterusnya. Bye! Bye.